Oke okay guys, kembali lagi kita di Galaxy Ampang. Sebelum kita operasi, kita minum dulu soyabean. Kali ini strategi dia lain sikit lah. Lain sikit dia punya strategi. Okay, strategi kita kali ni lain sikit ah. Kita keluarkan t-shirt dulu. Baru tidak menakutkan orang. Kikikik. Guys, kita mulakan operasi. Saya nampak sudah tadi ada semandak pakai baju semandak. Kita sampai sudah di tempat ni. Kakak, saya nak bagi baju. Boleh? Free je, free. Tak nak? Okey. I want to give a t-shirt. Free. Free. Free dia. Free. No, no, no. No money. Free. Just do. But you have to subscribe to my YouTube first. Hi. I know this. My. Subscribe to my YouTube. YouTube, I give you this. YouTube, enter YouTube, masuk YouTube. Tada YouTube. Ini sudah dapat ni. Mai, sama. Ini sudah dapat ni. Sudah apa baju? Subscribe YouTube saya. YouTube, saya bagi free baju. I give you free t-shirt. YouTube, tap this. YouTube, and pick your t-shirt. YouTube. Do you have YouTube, yeah. Okay. Type this. Di the sensor. Okay. The sensor. This. Sensor. Enter. Enter. Yeah. Search. The sensor. Okay. YouTube. Tadi ya. Here, subscribe. Okay, subscribe. Take your t-shirt. Take your t-shirt. What is your size? S.
S. Okay. Thank you. Kan seri ya. Hari itu saya di sini kok. Nak baju? Tak nak. Free je, free. Ah, free. Tak apa. Oh, ada apa benda ni? Telefon ke apa? Kalau. Oh, wifi. Free. Ini canggih. You want t-shirt? Free. Free. Ah, sudahlah. Sudah. Ya. Kakak, kali ini mesti ambil t-shirt. Free je. Free XS Angam. Ini saya sekata. Tapi kena subscribe dulu saya punya YouTube ya. Subscribe dulu. Saya punya YouTube. Saya punya. Oh. Sama-sama dekat, subscribe lah. Dekat YouTube saya lah. Tak, dekat masuk YouTube. Kejap lah. Kita ni dulu. Apa tu? Scan dulu. Saya scan. Mana nak scan? Ambil gambar, ambil kamera. Kamera. Oh, kamera. Cuba. Ada tak keluar YouTube? YouTube tak ada keluar ke? Ada. Ada tak internet? Ada. Tapi bukan dekat sini kot. Sekejap. Tak ada. Dia memang dekat kamera. Ni lah. Ni. Ada tak keluar YouTube? Ada tak keluar YouTube? Dia macam ni je. Ni? Subscribe. Okay, ambil baju. Oh, thank you. Ada lagi tak? Ni kakak ni hari tu dia confused. Dia confused. Thank you. Ini sudah ambil. Kakak nak baju. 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 Sabar. Apa maksud tau ni? Sumandak. Awek yang dah berpunya. Awek yang dah berpunya. Subscribe dulu. Ada handphone. Subscribe dulu. Hari itu dia confused. Sana tu yang ramai-ramai ambil. Okey, mula-mula kita ni lah. QR. Pergi kamera. Kamera yang ambil gambar selalu tu. Bukan ambil gambar. Ada keluar tak dia punya link? Kamera, ada tak keluar dia punya link? Macam mana buat ni? Tu? No, here. This scan, QR scan. Dia bukan... Bukan QR tu, yang scan. Scan? Kakak tak boleh, you kakak tak boleh. Okay. Okay, pergi. Okay, go to YouTube. Go to YouTube. Type this. YouTube first. YouTube. You have YouTube? YouTube, okay. Search for this. Okay. Type. Dah sensor. Ini adik dia sampai ke bawah jalan-jalan lah. Okay, search. Okay, subscribe. Okay, take your t-shirt. Free of charge. So many things.
one take one. Ya. YouTube. Nak naikkan. Ambil t-shirt. Banyak t-shirt. Banyak t-shirt. Take pick your the right size. The right size. Okay. Tukar. Banyak. Kakak tu kata dah ambil hari tu. Jangan ambil. Oh, scan. Yeah. Okay, scan lah baru canggih sikit. Nanti I follow you. Baru canggih sikit. Apa ni? Apa tu? Apa ni? Alamak, tak boleh lah kak. Okay, welcome. Tak boleh ke? Tak ada account YouTube? iPhone ni. iPhone. Ini iPhone juga ni. Ya. Apa mah? Type. Type ni, nama ni. Masuk YouTube. Ah, tak masuk YouTube je. Masuk YouTube. Adik ambil satu adik. Ya, angkat bagi ambil. Angkat bagi dia. Angkat okey. YouTube yang angkat. Masuk YouTube. Ini lagi dia cakap tak boleh. Dia cakap tak boleh register. Kena register, uncle. Alamak. YouTube. Nah, ni. Oh, pasuk. Nah. Sini. Bang, kau tadi scan apa, uncle? Nampak uncle tadi sini. Oh, scan. Nah, dua ya. Bukan. Tulis apa tadi uncle cakap? Tu, nama tu. Di ini ya. Di Center. D, bukan, ya betul. Okay. D-S-L-N-S-O-N. Cuba. Ni, tekan. Denson ya, Yokai Denson ya. Betul. Lepas tu, tekan bawah enter ke. Ini ya. Tu. Mana? Suruh subscribe. Ini. Tu, subscribe. Tekan. Tekan. Eh. Kenapa tak boleh? Masuk long. iPhone dia memang je. Itu pasal dia. Susah sikit. Atau boleh ambil lah satu. Okeylah, boleh lah. Thank you long. Ambil tanganlah. Ambil dia. Ambil ni. Ambil. Saya daripada size M ke. L dia macam S dia macam M dia macam L. Ni. Cuba pakai. Mana banyak yang. Kami ya. Both of you. Kawan. Ya. Yeah. Free. Abah, subscribers my YouTube. Do you have a handphone? Do you have handphone? Okay. Enter YouTube. Nile. Enter YouTube. Type this. Ni jalan je. Dapat. Baju. T-shirt. Free. Free ya? Free. Okay. That's since. Okay, subscribe. Pick your. Tahulah saya pun ada size kot. Ada ambil je. Subscribe dulu. Masuk YouTube. YouTube. Mana tu? One or two? Yeah, you subscribe. One only. Subscribe first. One subscribe, one t-shirt. One? Okay. Subscribe first. Subscribe first. Descension. Descension. Okay. Subscribe first. Dulu. Subscribe. Tu. Okay. Ambil. Satu. Okay. Pilih size dan warna. YouTube dulu, masuk YouTube. Apa?
Letak elok-elok lah. Tap ni. Ini bukan jual. Bukan jual. Elok-elok tau. Kalau nanti free, letak elok-elok. Ah, jangan buang-buang lah. Buka atas, subscribe. Subscribe first lah. Sensen. Ah, ah. Suruh dia subscribe. Suruh dia subscribe. Okay. Ken, Ken. Okay, subscribe. Take your t-shirt. S, S, X, X, C, K, U. Color, size. Color, size lah. I think you XS lah. Subscribe. Ah, take one. Two. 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 My one. Ah, two. Oh, okay. Take. Two. Mere phone de baat sun ke. Mandi de dali de. Ha ha ha. Makasih ya. Okay. M ke? Thank you. L ke? Ah, okay, okay. Ngam, ngam, ngam. Bagi customer pun tak apa. Bagi customer. Which name? Ah, okay. This one. Dah sensor. Sorry, orang ini dan semua orang pakai item. Yes. Subscribe. Take one. Already. Subscribe. Okay. Take one. M L. Oh, one more. One more. Okay, subscribe, subscribe. Give to your customer. Also can. Give to your customer. Da Simpson. Okay. This. Scan, scan. Camera, camera. Go to camera. Go to camera. No. Camera, camera. Normal camera. Normal camera, ya. Okay. Siapa by name? Ya. Subscribe dulu, subscribe dulu. Amin kiri. YouTube, YouTube. Dia ada pun YouTube. Dah. Wrong spelling. Dasen san. San. Yes, subscribe. Take one. Okay. Ini macam kenal saja ni. Ini. Okay. Kami semua orang Sabah, cepat. Ai, kena culik. Okay, okay, okay. Subscribe, subscribe. Ni, that's the San. YouTube. Dah tukar pula nama. Sudah tukar. Kamu ni ambil ada apa? Simple saja. Sudah sandakan. Lupa lagi bawa aduh. Ada tapi di rumah. Sandakan tak ada kan ini. Ah, subscribe. Subscribe, subscribe. Sandakan. Ah, ambil. Adakah sandakan? Mau sandakan. Dia keningau ada. Keningau ada. Datang lagi kah? Datang setiap Bang, bagi saya yang sandakan tu dengan dia. Sudah subscribe. Ini sudah ya. Ambil saja apa-apa. Uncle, sudah. Okey. Ambillah. Nah, itu dia mau sandakan, tapi sandakan tiada. Ambil ini. Kenalah. Bukan orang keningau, Ba. Orang mau sandakan dia ada keningau. Ini maksudnya awek yang sudah berpunya. Iyalah. Saya sudah berpunya, jadi tidak mau yang berpunya. Ah, marilah. Ambillah. subscribe dulu, subscribe. Baju Sabah. Ah, ya, yeah, subscribe. Subscribe ya. Ah, okay, take one. This one. Subscribe. Ah, take one. Orang Filipina, orang Singapura. S pula. Besar ni. Besar tak? Boleh buka? Buka. Cuba buka. Buka aja. Besar wah. Tidak ada color lain? Color banyak nih. Hitam, putih, biru. Boleh. Ini sudah subscribe ya? Ini subscribe. Ada apa kita mobile? Sudah subscribe. Okay. Saya punya mak. Beda tu. Kalau yang sandakan. Ah, boleh. Dia ada kan? Ini kan yang soliong. Ada Sumandak tu ganti sandakan. Mana? Mana?
Ni, doesn't send. Type, search, search. Doesn't send. Doesn't send. Oh. Ada lagi? Siapa lagi? Ah, panggil semua satu bangunan. Banyak ni. Di bawah banyak Sabah. Di tingkat bawah. Tahu saya sudah pergi sana tu. Okey. Ini. Enter. Ini. Okey, subscribe. Ah, sudah. Tengok. Sudah. Okey, sudah. Sudah. Ambil. Subscribe. Subscribe. Dia ini unsubscribe lepas tu dia subscribe balik ah. Ambil satu. Terima kasih. Apa dah kita? Eh, besar bah. Ah, masuk YouTube, subscribe dulu. Gosanso. Ah, masuk YouTube, ada handphone. Ada handphone. Okay, masuk YouTube, search. Okay, itu search. Type ni nama. Dasen. Itu dia unsubscribe lepas subscribe balik ke? Tu subscribe. Ni. Pilih size. Okay. Okay. Mana yang besar? XS. Give to your customer. Give to your customer. Sister. Ken. Terus. Okay. M tu macam L. Ni dia punya model ni. Ini XS. XS yang paling kecil XS. Cakap ya. Apa bagi anak buah, bagi adik, bagi kakak, bagi mak. Bagi anak, bagi YouTube. Tu. Tu. Eh, bukan. YouTube. Eh, subscribe first. Ambil M lah. Okey. Nak lihat Thailand. Apa benda ni? Rasa apa ni? Rasa apa tu? Cuba scan ni pakai kamera. Ini ada dirty. Dirty? Dirty white. Ini. Subscribers. Pergi kamera. Scan. Scan. Tak, bukan. Subscribe. Sudah. Okay. Sudah. Thank you. Okay. Baik lagi. Gantian. Kenapa tak boleh ya? Pergi YouTube. Pergi YouTube. Gantian gini. Eh, subscribe first. Yes, already subscribe ini. Subscribe dulu. Okay. Lo. Macam ni, macam mana ni? Type, pergi search. Ni? Type nama ni. Nama ni? Dasen. D. A. Oh, black ni ni pun dia. S. Kira ni ni. S saja. A. S. E. Bawah tu search. Tekan search. Ni sini. Subscribe. Boleh tak? Subscribe. Satu, tekan ni. Ambil baju. Yang mana? Ambil je mana-mana saiz yang ngam. Ada. Banyak juga kau ambil.
Oh, tukar-tukar. Hari itu berapa? 505 kan? Terima kasih. Ada banyak. Semoga kaya raya di YouTuber. Kau siapa di mana, Bang? Tanpa Ruli. Tanpa Ruli. 5555. Tanpa Ruli. Menari dulu, Bang. Satu saja, satu handphone, satu baju. Satu ni, baju. Ah, ada dua, ada tiga handphone macam itu. Tiga set. Bagi dia, ambil bagi anak, bagi. Ini pun sambutan yang sangat memberangsangkan, guys. Tengok. Lelaki pun ambil. Iya. Ini telefon mana lagi ni? Subscribe. Okay. Take one. Second. Ini telefon kedua ke apa ni? Ini telefon. Tiga. Oh, tiga. Okay. Subscribe. Yang mana screen? Tengok. Masuk YouTube. Masuk YouTube. YouTube dulu. Masuk YouTube, type ini nama. Type ini nama. YouTube. Kali ini luar biasa, guys. Da Sen San. Ambil lagi handphone. Ada 10 handphone, 10 baju. Kau ada sekarang nak? Cuma tajuk cuma lah. Tapi dia uji ya. Ada kuat. Tanya app lah om nak kah? Ini besar S. Ya. Tukar. Pop. Basuh. Sampai rumah basuh lah. Kenyang. Sampai rumah basuh lah. Prima. Nah, ini. Ya, subscribe. Subscribe. Okay, take one. Yeah. Another one. Hey, no. Ya. Bagi kawan. Subscribe. Bagi kawan, bagi adik. Bagi anak. Bagi. Free ya, cotton. Ini baju cottonnya. Tengok. Lembut. Nantilah. Subscribe dulu. Tak ada orang subscribe baru bagi dua. Sudah subscribe, mah kasih dua lah. Ya, baik. Handphone lagi, handphone. Cari kawan. Malas mau jalan. Ini. Ada handphone boleh. Satu aku dulu ya. Sudah dua kali. Saya nanti semua orang minta dua macam mana? Tidak.
Eh, kakak. Baju, baju, baju kakak. Free je, free. Free? Ha. Free je, free. Ah, mana baju tadi? Sudah dapat? Subscribe dulu, subscribe dulu. Boleh kasih. Ambil handphone. Ah ni, eh phone rosak tak boleh lah. Tak boleh subscribe. Aku subscribe saja. Masuk YouTube dulu. Masuk YouTube. Type nama ni. Okey. Saya Kak Amalah simpan ni dulu. Eh. Saya ambil phone. Ah, ambil phone. Dah pensan. Selasa ke? Saya saya sebut ini. Handphone dulu kak. Okey. Kamalah. Ah betul, subscribe. Ah ambil satu. Eh, kenapa merah? Sudah subscribe. Sudah. Ah ambil, ambil baju. Tengok saiz dulu, tengok saiz. Paling besar di sini mungkin M. Tapi tapi M itu alah ni air kecil je. Siapa dia? Dia punya orang Sabah. You satu kampung dengan you. Ni, ambil gambar dulu ya. Subscribe dulu, subscribe. You unsubscribe dulu, lepas tu subscribe balik kah? Apa? Ambil kakak, ambil. XS lah. XS tu kelompok kecil. Banyak S, gambar baju, gambar. Cuba tengok baju ni. Ini sebagai model lah. Bukan. Itu boleh sukat. Ah, subscribe dulu kak. Saya hantar jual. Semanda, S apa? Jual. Saya tak jual. Ini free. Subscribe dulu sini. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Ah, YouTube. Ah, ah. Okey, ni bagi bagi mawa, bagi cewek ke, bagi semanda ke, bagi isteri ke, bagi kakak ke, adik ke. Boleh, boleh. Buat video dulu. Ha. Digambar dulu. Eh, digambar dulu. Nah, sana gambar dulu. Gambar? YouTube tak ada? Ada YouTube-nya. Tak, tak. Pula itu ikas lah. Okey. Kepada dulu. Eh, janganlah. Ha, gambar. Bukan digambar di... Bukan digambar di... Eh, ini bang. Scan. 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 Ah, ya. Tu, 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 tu. Subscribe. Siapa punya? Ibu punya? Kawannya. Kawan punya. Subscribe. Ya. Ah. Tak boleh buka. Hmm. Tak buka ini. Mana mana mana. Tengok buka. Ya. Ini satu. Subscribe. Ah. Ini lagi satu. Tengok. Tadi siapa ya. Siapa punya handphone tu? Kawan punya. Ini dua baju. Ah. Ke, ah, ah. Subscribe lah. Sudah. Ambil lah. Dua. Dua. Putih mana? Putih. Dua pula. Satu lah, mana boleh. Dua. Ah, you punya tadi yang diam-diam lah. Semanda semua ada tulisannya lah. Ah, semanda, semanda. Tak ada tulisan ini. Dari mana? Dari Indo. Kisangan. Dari mana? Indonesia. Indonesia. Ah, Kisangan ini maksud dia sudah berpunya. Sudah berpunya. Okey, Pak, sudah dua. Ah, belum. Ini sudah ambil ya. Tak boleh lah, Kak. Kenapa tak boleh? Ah, okey. Panggil lagi kawan. Itu. Panggil, kasih habis nih. Saya malah. Ah, ambil lagi handphone lain. Ambil handphone lain. Apa kat sini? Ah, nanti pakai legging lah macam tu, baju pandang. Lagi yang buat apa ni? Itu dah masuk, dah boleh sudah dah. Sudah tu. Ha, sudah. Ambil satu. Tu. Ni, ni, ni. Itu YouTube. Ni, ni lah YouTube. Ha? Nak, tunggu. Ha, tidak. Saya kasi buat kamera S. S. Ni ada S hitam. Kakak ni sudah? Belum. Saya anak saya lelaki. Nanti dia nampak perempuan. Anak tu ni. Bagi kawan ke, bagi customer ke? Ah, customer. Ah, tapi sudah subscribe ke? Belum. Kenapa? Belum tu. Macam mana? Apa? Nah, apa masuk YouTube. YouTube dulu. Apa tu? Type tu nama sini. Masuk ke ni. Hati pula ni kek. Nampak YouTube ke pula macam ah, panggil ni, panggil ni. Bang, gitu. Lagi ni phone yang lain. Ah, iya ke? Ah, ya. Sudah ya. Bukan unsubscribe. Nah, pas subscribe. Sudah. Siapa lagi ni? Nah, itu kakak. Dia? Ini? Tak, itu kakak. Ini. Nak ambil satu.
Sudah subscribe? Ya. Ambil lah. Nah. Panggil lagi kawan. Yang mana nih? Ini ya? Ah ya. Ah ya, subscribe. Oh. Ah, ambil, ambil. Size yang betul. Dan warna yang sesuai. Yati, yati. Bisa pijit. Saat bisa hitam tak ada. Iya juga. Ambil lagi handphone, ambil lagi handphone kawan. Subscribe, subscribe. Ini dia jam. Oh, ni lah. Ah, ini kak. Ah, itu kakak. Siap. Nah, itu yang kakak ni. Ah, sekarang ambil. Sudah ambil pun. Aduh. Dah. Dah lah. Nah, subscribe. Baik. Ah, subscribe. Baik. Sekali. Telefon okay. Kenapa tu? Telefon ini pasukan. Dah, ya. Okey, dah nak makan. Belum buka ya. Nah, itu sudah. Sudah. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil. Bagi girlfriend, bagi isteri. Bagi, bagi Sahara. Bagi Sahara. Anak buah, bagi kawan. Amui baru. Bagi Amoy baru. Nah. Sampai. Ada lagi? Ada. Siapa punya handphone? Dua phone. Ah, okey. Dua phone. Terima kasih ya. Ya. Yeah. Lagi banyak tu. Ya, yeah, lagi banyak. Nanti saya datang lagi. Cuba tengok ni. Ini. Ini adalah modelnya. Model. Boleh agak dia punya saiz. Ini S. Ha, ah, tengok. Besarlah. Boleh saya tukar tak? Tukarlah. Ini besar lah. Ini paling kecil. Oh, kecil. Itu untuk yang paling slim punya. Lama sudah kotor. Ah, itu sudah kotor tu maksudnya jadi aku model. Kecil, tak boleh. Oh, okey. Tadi apa? XS. Ah, memanglah. S ke S boleh. Tak ada. Tak ada. Saya ambil. Ambil telefon. Ambil telefon lagi. Ya, ya. Ya, malas mau jalan ni. Kalau jalan-jalan pun orang macam satu tak layan je, tak layan je. Cuman tak. Hitam lah. Cuman tak kesanganu maksudnya. Cewek apa yang sudah berpunya. Tak apalah nanti saya cuci. Cuci lah. Sikit lagi guys. Malas mau jalan, suruh dia orang ambil phone kawan dia orang. Ah, ambil telefon lagi. Ya. Sama. Ini new subscriber kita yang paling rajin lah. Tengok punya handphone kawan dia ambil. Saya malas nak jalan, jadi suruh dia orang ambil handphone. Handphone kawan. Ah. Dia hafal sudah nama saya. Ada lagi kok. Baju. Subscribe to my YouTube. Mana? Ini dah boleh buka. Ini masuk YouTube dulu. Ini sudah YouTube. Okay. Ini bangsa di. You dari mana? Yama. Sini kebanyakan main marah. Ya. Ada lagi? Siapa ni? Ana punya. Oh, subscribe? Sudah. Ambil lagi, ambil baju. Tu, subscribe. Nah, eh. Apa dia tulis tu? Ya, sini sudah. Subscribe dulu. Sudah. Mana? Ah, sudah. Okey. Ambil. Ya, bang. Ah, okey. Boleh. Ya. Bawa lagi handphone. Okay. Ini paling rajin ni. Aduh. Tutup dulu panas sudah di GoPro ni. Dan lagi ni. Subscriber baru kita. Da Sensen.
Dasonson. D. Son. S O N. Ada. Subscribe. Subscribe. Take one. Size S. Okay, thank you.